salat, puasa, haji, dan juga sekarang masuk kepada babul muamalat, bab dalam jual beli atau perniagaan. Dalam fiqh akan membahaskan tentang imma babul ibadat atau babul muamalat atau al-jinayat. Al-jinayat terkait dengan jenayah. Dalam babul muamalat, transaksi jual beli, bisnis dan seumpamanya, hukum hakam syarak pun ada. Wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah menghalalkan jual beli dan mengharamkan riba. Tidak disebutkan dihalalkan jual beli kecuali ada kaidahnya, kecuali ada dasarnya, kecuali ada penjelasan tentang sistem jual beli itu. Bila zaman dahulu jahiliyah, orang-orang menggunakan sistem jual beli dengan riba, mereka namakan jual beli. Mereka namakan jual beli walaupun hakikatnya adalah riba. Mereka halallahu al-bai' wa harrama ar-riba. Innal ladzina yaquluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu asyaitanu minal mas, dzalik bi'annahum qalu innamal bai'u mithlu ar-riba wa halallahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Orang-orang yang makan riba nanti di akhirat akan ditampakkan umpama orang yang kena rasuk. Yani di akhirat nanti orang yang makan riba akan dilihat oleh orang lain macam orang kena rasuk. Sehingga dengan pergerakan orang macam kena rasuk, tak payah diberitahu, orang dah tahu, oh ini makan riba. Tak tahu berapa ramai yang akan kena rasuk nanti. Yang tidak peduli dengan apa dakhal, masukan yang masuk pada rezekinya. Sebagian orang, aku kan sekarang daripada nak bisnis sekarang ni kan, sekarang setelah corona ni dah bisnis down sekarang ini. Macam mana? Baik aku letakkan duit dekat sini ni. Berapa dia profit ya? Dia tak nak pening dah, letakkan duit dalam sistem untuk mendapatkan profit dengan riba. Dia tak peduli. Zalika bi'annahum qalu innamal bai'u mithlu riba. Mereka mengatakan jual beli ini sama dengan riba. Coba kata subhanallah. Kalau dikatakan jual beli seperti riba, seakan-akan muskilnya pada jual beli bukan pada ribanya. Mereka punya falsafah bahwasanya riba ini yang asal, jual beli ini yang cabang. Kalau mereka katakan sesungguhnya riba seperti jual beli, masih nampak jelasnya hukum jual beli, yang dipertikai itu ribanya. Orang yang menghalalkan riba akan mengatakan riba seperti jual beli. Karena tak ada muskil pada jual belinya, yang muskil pada ribanya. Mereka tidak mengatakan riba sama dengan jual beli, tapi mereka mengatakan jual beli sama dengan riba. Seakan-akan tak ada muskil dengan riba. Tengok tipu muslihatnya mereka untuk supaya boleh menggunakan riba, dilihat no problem with riba. Dengan apa? Jual beli sama dengan riba. Tengok mereka, salah satu tipu muslihat untuk orang itu melakukan yang haram, tazyin, dihiasi yang haram jadi halal. Wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah menghalalkan jual beli dan Allah mengharamkan riba. Dengan demikian, orang yang akan terjun dalam bidang jual beli, dalam bisnis, dalam perniagaan, mesti tahu hukum hakam syarak. Mana yang halal, mana yang haram, mana yang riba, mana yang bukan riba. Faham dong? Qal wa qad ahalla al-bai' wa harrama riba. وقد قيد الشرع هذا البيع المعرف بآلة التعريف بقيود وشروط وأركان. Dalam jual beli ini ada syaratnya, ada rukunnya, ya kan? Diperhatikan mana barang yang boleh dijual,
mana barang yang tak boleh dijual. Jangan sudah transaksi jual beli apa semua, baru dapat tahu, oh ini haram ya. Oh, kemarin awak kemana? Belajar dulu sebelum masuk ke transaksi jual beli. Paham dong? Kalau satu hari baginda Rasulullah pergi ke pasar, nampak ada orang jual korma. Kemudian korma itu ditumpuk tinggi macam ni. Nabi nampak macam ada kesan macam basah. Kemudian Nabi masukkan tangannya ke dalam. Korma yang ada di dalam itu diambil oleh Nabi. Didapati basah. Korma yang di luar kering. Kata Nabi, ini apa jadi? Kenapa korma ini basah? Kata orang yang jual itu mengatakan, ya Rasulullah, asabahul matar, kena hujan. Maksudnya apa di sini? Antara korma kering dengan korma basah, beratnya tak sama. Kalau ditimbang korma kering dengan korma basah, akan dilihat yang basah itu lebih berat karena ada tambahan air pada korma basah tadi berbandingkan kepada yang kering. Kalau ditimbang, tak seimbang korma kering dengan korma basah. Kata Nabi, kenapa kamu tidak tunjukkan yang basah itu sehingga orang nak beli nampak korma itu basah. Sehingga bila nak beli, nampak barang yang dibeli itu clear. Man ghasyana falaysa minna. Siapa yang menipu dalam jual beli, maka dia bukan golongan daripada kami. Baginda pergi ke pasar juga memantau, meletakkan dasar hukum, memandu supaya mereka yang berniaga, yang bekerja, rezekinya halal dan barakah. Sehingga dikatakan dahulu suqul muslimin ka musallal musallin. Pasarnya orang beriman macam surau. Kalau suatu hari dalam Imam Abu Hanifah mempunyai kedai dan dia jual kain. Imam Abu Hanifah saya ingat. Maka dia pergi ke satu tempat, dia tugaskan anak buahnya untuk menjaga. Kalau kain ini harganya sekian, ini 500, ini ada 1000. Alhasil satu inilah 1000 dirham atau 500 dirham. Macam-macam jenis kainnya. Ada orang beli. Si pembantu Imam Abu Hanifah ini, entah dia sengaja atau tidak atau silap, kain yang harganya 500 dijual 1000. Orang yang beli itu pun juga beli. Transaksi jual beli. Di perjalanan orang itu tengah berjalan, Imam Abu Hanifah nampak orang itu beli kain dan dia tahu ini kain daripada kedainya beliau. Maka untuk memastikan, ditanya berapa kamu beli kain ini? Katanya 1000. Padahal harganya 500. Kemari, bawa balik. Ditanya kepada yang menjual itu. Dia mengatakan, ya aku jual 1000. Tanpa memberikan alasan, adakah dia khilaf, lupa ke, falhasil diberitahukan harga itu adalah 500. Kata Imam Abu Hanifah, ini kain harganya 500. Ini kembalianmu 500. Kata orang itu, aku dah ridha dengan membeli kain ini dengan harga 1000. Ya Allah. Tengok penjual dengan pembeli macam mana. Ya kan? Kata pembeli mengatakan, aku dah ridha dengan harga 1000. Kata Imam Abu Hanifah, wara'. Karena transaksi itu sudah lain daripada apa yang diberitahukan. Walaupun dalam jual beli itu dasarnya adalah antaradhin, saling puas, mau jual harga bila kedua-duanya ridha, silahkan menjual dan membeli. Kata Imam Abu Hanifah, emma kamu ambil ini 500, hak kamu, atau bagi pulang aku punya kain, ambil duit kamu 1000. Wara' dalam jual beli.
Kalau satu hari Imam Abu Hanifah lalu di sebuah rumah. Di perjalanan hujan. Nah, di perjalanan hujan maka dia pun bersandar di mana di bawah rumah yang masih ada macam apa, ada bumbung yang menutup. Dia pun sandar di situ. Menunggu hujan selesai. Setelah dia perhati rumah itu, ternyata rumah orang yang ada hutang dengan Imam Abu Hanifah. Maka Imam Abu Hanifah tinggalkan tempat itu dan tak mahu berteduh. Apa sebabnya? Khawatir dia mengambil untung daripada orang yang berhutang walaupun dengan berteduh, di mana mengambil untung daripada orang yang berhutang adalah riba. Mungkin bagi sebagian orang kan dia melampau lah, ini berteduh je. Janganlah diukur iman kita dengan imannya orang-orang besar macam beliau. Ada seorang perempuan, siapa namanya itu? Saudara perempuannya Bishr al-Hafi. Saudara perempuan Bishr al-Hafi. Bishr al-Hafi ini seorang wali min awliyaillah, orang yang wara'. Namanya Bishr, digelari al-Hafi. Al-Hafi maksudnya yang berjalan tanpa selipar. Apa sebabnya dia digelari dengan Al-Hafi, berjalan tanpa selipar? Disebabkan satu hari dia dapat selipar baru. Dia pergi ke masjid, balik masjid selipar hilang. Allah. Zaman dulu pun orang curi selipar pula. Bishr al-Hafi keluar daripada masjid, punya sedih, seliparnya hilang. Kata orang lain, ya Bishr, selipar je, beli lagi. Katanya, aku sedih ni bukan seliparku hilang. Aku sedih itu disebabkan kerana aku orang yang curi selipar tu dosa. Coba aku tak bawa selipar yang baru itu, kan orang tak tertarik dengan selipar yang baru. Jadi salahkan dirinya, apa pasal bawa selipar baru sehingga dicuri, orang tu berdosa sebab dia bawa selipar baru. Ya salam, yang disalahkan dia bukan pencurinya. Likulli maqamin maqal. Setiap orang tu levelnya ada kedudukan tertentu yang tak boleh nak ukur orang tu dengan kita. Adik perempuannya bertanya kepada Imam Ahmad bin Hanbal. Katanya, ya Imam, apa hukum seorang perempuan yang mencuri sinaran lampu penguasa yang lalu di hadapan rumahnya yang membawa lampu? Dahulu itu kalau orang jalan, para penguasa jalan di waktu malam, ada yang membawa lampu tinggi untuk menerangi jalan. Ya, supaya tak tergelincir apa semua kan. Dan penguasa waktu itu banyak makan duit rakyat. Sehingga sumbernya adalah haram. Daripada hasil itu dibeli minyak untuk lampu, dibeli macam-macam lah kemewahan. Jadi kata adik perempuan Bishr al-Hafi ini, kalau ada penguasa yang seperti itu jalan dengan membawa lampu, kadang-kadang lampunya itu menerangi rumah. Ketika lalu, saat lampu itu menerangi rumah saya manfaatkan cahaya yang masuk rumah itu untuk saya jahit. Apa hukumnya? Soalannya pun pelik juga dia. Siapa nak tanya macam tu zaman sekarang ini? Imam Ahmad bin Hanbal tengok soalan itu, dia tanya, ini siapa yang bertanya? Karena soalannya pelik. Katanya, aku fulan, ukhtu Bishr al-Hafi, saudara perempuannya Bishr al-Hafi. Untuk kamu tak boleh. Min baitikum kharajal wara'. Daripada rumah kamu nampak sifat wara', maka jangan dirosakkan. Sifat wara' itu dengan kamu mencuri atau mengambil peluang daripada cahaya orang yang sumbernya haram.
ataupun syubhah sehingga digunakan untuk menjahit. Min baitikum kharaja al-wara.